Dia punya tajuk dia ATM, Tentera dari Neraka. Kerjanya memang cuma ngevlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Romlia Pratama. Teman-teman sahabatku semuanya, gimana kabar kalian? Mudah-mudahan kalian semuanya baik-baik saja beserta keluarganya di sana. Teman-teman sahabatku semuanya, buat kalian yang baru gabung, yang baru nonton video ini, silahkan di-subscribe dulu, di-like dan di-komen guys. Buat teman-teman sahabatku yang udah ngedukung, yang udah support channel ini, terima kasih. Mudah-mudahan kalian semuanya diberikan keberkahan umur, keberkahan rezeki, dimudahkan segala urusannya, baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Teman-teman sahabatku semuanya, tadi tuh gue tuh scroll video gitu ya, nonton video gitu. Tiba-tiba ada sebuah video yang mengejutkan gue guys. Karena gini, di judulnya itu tentara angkatan tentara Malaysia gitu ya. Angkatan Tentara Malaysia dari neraka katanya. Waduh, maksudnya gimana? Gue penasaran kan? Gue penasaran banget. Apa sih maksudnya tentara Malaysia dari neraka itu apa maksudnya sih? Gue bingung gitu. Bingung tiba-tiba ya. Gue reaction aja nih. Karena gue belum nonton juga guys. Sampai sekarang gue belum nonton, cuma nonton itunya aja. Jadi gue ambil lah video itu. Dan gue sekarang mau reaction itu guys. Gue mau berbagi sama kalian, karena gue sendiri belum tahu video ini seperti apa. Jadi nanti kita reaction sama-sama dan kita beri tanggapan sama-sama guys. Seperti apa videonya. Ini dia guys, kita tonton bareng-bareng guys. Ini dia guys. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat kembali ke dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV. Masih lagi bersama dengan YouTuber Gambaran Rap Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura, Selatan, Thailand, Filipina, Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya, bedu, let's go. Come on yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu Akbar. Tekan butang subscribe. Aku dapat satu video ni yang orang suruh aku buat review. Dia punya tajuk dia ATM, Tentera dari Neraka. Dah kenapa kan? Aku dah buat beberapa analisa dan aku dah ada jawapan dia. Tapi kalau korang tak pernah jumpa ataupun tak pernah dengar cerita ni, jom kita tengok video dia sama-sama yang aku dah mute pasal dia guna lagu daripada US. Nanti kena copyright. Oh ya, betul. Jom. Seorang kanak-kanak Palestin bagi tentera Malaysia tentera dari neraka semasa bercakap dengan seorang wartawan. Sila baca sampai habis. Okey, ATM tentera dari neraka. Alright. Ketika itu seorang wartawan Palestin sedang berjalan bersama juru kameranya semasa melihat wartawan itu, melihat kanak-kanak sedang berdoa. Lalu wartawan itu pergi kepada kanak-kanak itu. Wartawan itu tanya, "Wahai adik kecil, apa yang kamu doakan?" Kanak-kanak, "Saya berdoa supaya tentera dari neraka datang menolong kita." Siapakah tentera dari neraka? Tentera negara Malaysia. Okey. Alright. Terkejut dan bertanya, bukankah negara Malaysia adalah negara paling disukai oleh rakyat Palestin? Mengapa mereka begitu? Dulu ayah saya pernah ceritakan kepada saya, salah satu tentera paling hebat adalah tentera Malaysia. Banyak negara yang menggeruni tentera Malaysia sehingga kan negara-negara itu memanggil tentera pada neraka. Kerana itulah saya berdoa, panggil tentera negara itu untuk merekam mereka yang menghapuskan dan membebaskan Palestin. Ini adalah kisah benar, bukan rekaan. Wartawan bercakap itu menurut jurukamanya mengatakan keputusan. Tapi sebelum sempat wartawan itu, okey. Lepas tu juru kamera terselamat, tapi rakaman pula yang hancur. Okey pula. Alright. Sebegitu besar pengharapan seorang kanak-kanak daripada masyarakat Malaysia. Cuba pula ke semua. Okey. Alright. Okey. Okey. Bukan aku nak gelakkan situasi yang berlaku lah, cumanya lah. Alright. Aku tahu Malaysia ni memang hebat lah, sebab aku pun pernah dalam tentera Malaysia selama 14 tahun. Aku ada merujuk juga kepada beberapa orang yang pernah menghantar bantuan misi kemanusiaan pergi ke Gaza dan sebagainya kan. So far tak ada pula tiba-tiba mana-mana kanak-kanak yang diorang pergi jumpa tu kata nak minta tentera Malaysia datang, lepas tu nak gelakkan tentera Malaysia ni daripada neraka. Cerita ni dia cerita pasal kanak-kanak daripada negara saudara kita itulah, Palestin kan. Dan diorang ni bukanlah kanak-kanak yang macam kanak-kanak dekat Malaysia yang mungkin banyak main, banyak tengok TV, main TikTok. Diorang ni insya-Allah daripada kecil pun dah diajar dengan didikan agama dan sebagainya. So diorang pun tahulah beza neraka dengan syurga ni kan. Pada aku takkanlah kalau tiba-tiba lah, kalau betul pun pernah negara lain menggelarkan Malaysia ni tentera daripada neraka,
So diorang pun wah tentera pada neraka. Oh jadi mintalah tentera pada so diorang pun tahulah beza baik dengan buruk. Neraka tu pula adalah sesuatu yang tak elok, benda yang tak bagus, setan dan sebagainya kan. So takkanlah diorang nak gelarkan satu negara yang diorang sangat sukai iaitu Malaysia, diorang nak gelarkan sebagai neraka pula. Setuju. Jadi macam dia tak apa nak kena sangat. Dan aku yang memang pernah menyertai beberapa exercise ataupun latihan bersama dengan banyak tentera, contohnya macam tentera US, tentera Singapura, tentera Thailand, tentera Indonesia, memang antara negara-negara ni memang mengakui lah tentera Malaysia ni hebat dan sebagainya. Tapi tak adalah pula diorang menggeruni sampai nak cakap tentera kita ni adalah tentera daripada neraka. Paling hebat pun dah cakap yo man, your military force very good. Macam tu je. Tak adalah sampai nak wah tentera pada neraka. Pada pendapat aku ini mungkin cerita rekaan yang diada-adakan. Yelah sekarang ni pun kan konflik yang tengah berlaku dan kita tengok adalah orang-orang yang hantarlah tentera Malaysia pergi sana, hantarlah tentera Malaysia pergi sana kan. Jadi mungkin nak manipulate ke, nak buat macam sedikit psycho ke, nak suruh betapa tentera kita diperlukan dekat sana ke, ataupun sekadar mengambil kesempatan terhadap konflik yang berlaku dekat sana supaya video dia dapat like, dapat pujian, dapat follower baru. Berdasarkan research yang aku dah buat, berdasarkan orang-orang yang aku pernah tanya yang pernah pergi sendiri dekat Gaza dan berjumpa dengan anak-anak Palestin dan sebagainya, memang tak pernah pun tiba-tiba dorang cerita pasal tentera Malaysia, dorang nak tentera Malaysia datang dan dorang menggelarkan tentera Malaysia adalah tentera daripada neraka. Dan pula tu dalam storyline yang dia cerita dekat dalam video ni pun tiba-tiba dia kata wartawan yang menemu bual tu tiba-tiba dah mati. Lepas tu juru kamera dia selamat tapi kamera pula rosak. Jadi benda ni diceritakan daripada mulut ke mulut. Mungkin ada cerita macam ni, tapi biasalah bila dah sampai daripada mulut ke mulut tu, cerita dia boleh berubah. Walau bagaimanapun masih lagi aku boleh sahkan yang tentera Malaysia betul antara tentera yang digeruni dan di antara tentera yang terhebat di dunia. Tapi jangan pula korang Dato' kenapa tak hantar dorang pergi sana kan, pergilah hantar jihad apa semua kan. Kau ingat senang proses dia. Orang-orang yang pergilah cubalah korang sendirian ada semangat nak pergi selamatkan dorang kan, cuba pergi tengok proses dia senang tak? Dan kalau korang pergi tanya sendiri agamawan kan, proses engkau nak hantar diri sendiri pun, even diri sendiri nak pergi berjihad ni banyak. Kau kena dapat kebenaran daripada pemerintah, kau kena pastikan anak bini kau cukup makan, cukup pakai, kau sendiri kena ada basic agama yang sangat mantap, kena hafal Quran lah, ini yang aku pernah dengar lah. Siap kau tak boleh ada hutang apa semua, kira itulah di antara lah yang pernah aku dapat penerangan daripada ustaz-ustaz. Kalau kau nak pergi berjihad, bukan sewenang-wenangnya pergi kan. Itu dah jadi bodoh dah tu. Jadi pendapat aku, kalau diri sendiri pun tak mampu nak pergi berjihad apa semua ni, tak payah sibuk nak suruh orang. Dan daripada tentera saudara kita yang berada dekat sana pun, dorang pun tak adalah mengharapkan Malaysia pergi tolong dengan menghantar ketenteraan. Tapi dorang cakap boleh hantar bantuan makanan, hantar pakaian. Dan berdoa pun bagi dorang pun dah cukup dah. Jadi itulah kesimpulan yang aku dah buat. Kalau korang suka dengan video ni, bolehlah share, dan sekiranya ada sebarang komen, boleh komen dekat bawah. Dan jangan lupa untuk tekan butang like, butang subscribe dan butang loceng untuk notification video-video pada channel YouTube Rais Hamid selepas ini. InsyaAllah apa-apa pun kita jangan lupa untuk setiap hari, setiap masa ada peluang nak berdoa, teringat nak berdoa, terus doakan saudara-saudara kita dekat sana supaya dapat dibela, dapat balik tanah dorang, dan supaya puak-puak yang menzalimi mereka ni agar dihancurkan oleh Allah, dan supaya korang juga dimurahkan rezeki dan dimurahkan urusan. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum, bye bye, see ya. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Iya benar sih, benar. Gue setuju banget. Dan cerita itu rasanya cerita yang tadi di video itu yang di reaction sama abangnya ini memang sebenarnya nggak masuk akal lah gitu ya, ya kita juga nggak tahu ya sebenarnya cerita ini benar-benar ada atau enggak. Tapi untuk benar kata abang tadi itu, rasanya tidak mungkin seorang yang mencintai, ini kan cerita dari anak-anak kecil Palestina ya, yang mengatakan bahwa
mereka itu sangat cinta dengan Malaysia, sangat cinta dengan tentara Malaysia. Rasanya tidak mungkin seseorang yang mencintai seseorang dan memberikan satu gelar dengan perkataan tentara neraka, dari neraka. Neraka ini kan tempatnya iblis, tempatnya setan gitu, tempatnya orang-orang yang tidak baik gitu kan. Jadi tidak mungkin lah rasanya. Itu yang blunder yang gue dapat dari itu. Udah gak masuk akal rasanya gitu. Jadi ini menurut saya pribadi rasanya nggak mungkin itu cerita. Tapi untuk yang tentara Malaysia itu yang salah satu yang terbaik, itu gue setuju. Karena gue pernah dengar juga dari mantan Panglima TNI yang sekarang udah pensiun, mantan Panglima TNI, yang beliau pernah bercerita tentang beliau itu pernah latihan bersama ATM, Angkatan Tentara Malaysia itu, dan beliau mengakui bahwa tentara Malaysia ini selain disiplinnya sangat kuat, disiplin banget. Dan yang paling penting lagi itu, ini cerita dari mantan Panglima TNI ya, mantan Panglima Angkatan Tentara Indonesia itu TNI, itu menceritakan bahwa yang paling Panglima ini terkejut, tentara Malaysia ini tak pernah ketika waktu sholat itu pasti mereka akan sholat. Itu penting banget, itu pas latihan, karena beliau pernah latihan sama tentara Malaysia, jadi beliau banyak tahu. Itulah kenapa beliau terkejut, karena disiplin banget, itu yang pertama. Yang kedua, menjaga sholat banget gitu. Ketika waktu sholat pasti mereka akan sholat terus seperti itu. Walaupun dalam waktu latihan, mereka akan memberikan instruksi untuk berhenti karena akan melaksanakan sholat. Itu yang paling dikagumi. Gue pernah dengar itu di salah satu cerita Panglima TNI kita di Indonesia, mantan Panglima TNI gitu. Dan banyak lagi yang dikagumi oleh Panglima TNI di ceritanya itu, bahwa tentara Malaysia ini salah satu yang terkuat, yang bagus gitu. Dan beliau juga pernah mengatakan bahwa di dalam ketentaraan Malaysia itu banyak sebenarnya yang patut kita contoh gitu. Maksudnya TNI tentara Indonesia itu patut mencontoh gitu maksudnya. Beliau tidak menyebutkan satu persatu apa yang perlu dicontoh, tapi beliau mengatakan bahwa banyak yang perlu dicontoh dari tentara Malaysia gitu. Seperti itulah cerita dari mantan Panglima TNI. Masih beredar tuh videonya di YouTube. Oke teman-teman, buat kalian semuanya, ya itu seperti yang sering kali gue katakan, jangan gampang percaya dengan berita-berita yang hoax gitu ya. Dan cerita-cerita yang tadi yang di awal itu, menurut gue itu cerita hoax karena nggak masuk akal gitulah ya. Tapi untuk Malaysia, tentara Malaysia menjadi salah satu yang terbaik, gue setuju karena gue banyak mendengar dari cerita-cerita dari tentara bukan tentara Malaysia ya, tapi gue banyak mendengar dari cerita-cerita podcast dari tentara Indonesia sendiri gitu, menceritakan bahwa tentara Malaysia seperti ini, tentara Malaysia itu seperti ini, menceritakan itu semua gitu. Dan tentara Malaysia menjadi salah satu yang terbaik juga. Terima kasih buat semuanya. Terima kasih buat tonton yang udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sholawat guys.